Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, semua ada kecuali seorang missing dan mungkin akan dengar webinar recording. Alright. So, kita sambung pada hari ini untuk webinar kita yang kedua. Webinar asas lah tentang SPO, tentang futures market. Sebelum you go through further detail dalam lagi analisis technical yang cikgu akan ajar dan seterusnya kelas. Okay, seterusnya di kelas. Saya tak ingat dalam bulan April ni kelas kurang berapa bulan. Rasanya minggu yang ketiga kan, kalau tak silap lah. Right, so malam ni kita sambung sikit, kita cerita pasal macam semalam. Nama saya Ahmad Faridzul, saya lebih dikenali sebagai Abang Bukon. Dua license, remiser daripada RHB Investment Bank, Universiti Taipan. Okay. Pada malam ni kita cover Global J Trader Platform. Yang satu lagi platform baru kita yang GTS AI saya tak cover sebab to be fair, kita buat Global J Trader Platform sebab worldwidely use lah. Unless kalau you rasa you selalu nak pakai mobile dan boleh opt to GTS AI. Tetapi you boleh tengok dekat sini lah, dekat saya punya channel YouTube lah, ada yang saya terangkan pasal GTS AI juga, ada terangkan pasal mobile dia, pasal desktop dia. Dan kalau you kata you rasa susah nak buat pemilihan, nak pilih yang mana satu platform pun, ada satu video yang pasal yang mana satu yang you nak pilih lah. Okay, jenis-jenis order, jenis-jenis order sangat penting, tapi kita akan fokus kepada empat jenis order yang you kena tahu. Terminology, of course, some jargon words dalam futures market yang you kena tahu. Kalau you tak tahu sangat pun tak apa, tapi biasanya bila you dah settle kelas webinar nanti, webinar pula dalam kelas 3 hari tu nanti, you akan diserapkan masuk dalam grup besar lah, grup besar which is you punya senior-senior yang lepas, you punya senpai-senpai lepas dah lama dalam tu, you akan discuss everything sebab tu. So yang akan selalunya keluar jargon-jargon words, words lah, wording dalam futures market ni. So kalau kata you tak dapat nak capture, baru nak tanya apa benda ni susah sikit lah. Tapi no problem, kalau nak tanya lagi pun dia orang jawab je. Okay, so then cara buka account lah, simple lah, tu tak payah nak explain lagi. Okay, so siapa yang buka account dengan RHB Investment Bank, apabila account futures you dah buka, kita akan hantar satu email. Okay, kita akan hantar satu email. So you, bukan RHB yang hantar, saya yang hantar email tu. Saya create email tu step by step untuk you register online. Okay, once you dah register online, you akan dapat satu lagi email yang mengatakan you punya DMA sudah diaktifkan. DMA ni apa dia punya bahasa dia? Direct market access. Direct market access. So makna platform online lah. Okay, so telah diaktifkan dan you boleh pergi kepada link ni untuk download the new J Trader lah, which is version sekarang sebenarnya 1.9 berapa lah? 1.9 yang bawah ni 1.8.15. So you pilih Global Trader. Oh, sebelum tu pastikan you punya PC mempunyai Windows XP and above. Dual core, 2 gig is the one is basic, dan yang paling penting sekali you mesti kena ada Java 1.6 and above. Kalau you tak ada Java, bila you download benda ni dia akan keluar file yang pelik. So kalau keluar file yang pelik tu yang bukan dari segi application dia, so you know you kena download Java, install Java dulu lah yang latest 32-bit nya. So bila you dah install, then baru it workable. Dan pilih Global PTA J Trader. Download Global PTA J Trader. Sebab kita memang kita ada option, boleh pilih dua, Bursa PTA J Trader dan Global. So saya selalu 100% klien saya pakai, kalau yang J Trader punya pakai Global PTA J Trader lah. Dan ada few yang pakai GTS lah. Sebab apa, Global dia ada semua. Bursa ada, soya ada, crude oil ada, everything semua dah kat dalam. Kalau you pilih Bursa PTA J Trader, dia hanya ada CPO. So rugilah, benda yang sama tapi you ada limited information.
So buat apa kan? So baik pakai global terus. Then apabila you dah apa? Dah install, so dia akan keluar, okay. Dia akan keluar macam ni, yang macam gambar bulan ni. Basically dia akan keluar macam ni lah. Eh. Okay, dah install. So bila you double click, dia akan keluar ini. Okay, kecil ni. So dia akan bagilah username you, KH, bla bla bla. Dan password tak dibagi eh. Password you kena call dalam email tu. Dia akan bagi tahu untuk pertama kali you kena call. First time password. So then bila you dah masukkan password yang you dapat tu, yang dah by call tu, jangan terus login tapi klik this dot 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 kat yang kecil ni. Masukkan password baru, confirmkan password baru, baru tekan login. Then of course before that, pergi dekat advance dulu lah untuk tukar trade type kepada manual, trader location kepada Malaysia. Okay, so call center dekat atas ni, nombor dia dah ada siap-siap, 2133-8118, yang mana yang nak call password tu. D-link ni biasanya untuk night desk lah. Okay, night desk ni biasanya remiser perlukan masa untuk rehat juga. So tak adalah dia kawal 24 jam sebab market ada siang, ada malam. So normally kita kerja waktu siang, pulang malam, kita ada yang trade soya ke, crude oil 23 hours. So takkanlah kita nak bekerja 23 jam kan. So belah malam ni you boleh key in sendiri, tak ada masalah. Tapi jika ada masalah ke dekat luar ke, tak ada access ke, tak ada internet ke, you boleh call nombor ni lah, dealing ni lah. Night desk kita akan bantu untuk get in order. Tak ada masalah. Night desk tu memang ada lah belah malam. Okay, then bila you login, benda yang akan keluar adalah ni. So saya tunjuk terus sistem ni. Okay, dia akan keluar benda ni. Dan pertama, benda pertama yang you boleh buat, ikut je step saya after this. Yang you nak buat setting. Daripada setting, pergi kepada position, enable local currency. Sebab bila you pakai global je trader, equity yang you akan nampak is based on USD. So contohlah you deposit 10,000, so you akan nampak macam 2,000 plus dolar. Tu dolar dolar, tapi nanti dia pelik, dia tak tahu kenapa duit aku deposit 10,000 tapi jadi 2,000. RHB penipu, ambil duit. Tak lah, tu dalam USD. So bila you enable local currency, you boleh nampak dalam ringgit, you boleh nampak dalam USD juga, tak ada masalah pun. Okay, so just click okay, then click this button new. Okay, new, and then dia akan keluar macam ni lah. Yang ni macam saya dah construct. So saya tak nak tunjuk yang ni. Kita buat satu link yang baru, yang kosong, sekejap lagi saya tunjuk. Dan bila you dah construct macam ni, pastikan you jangan pangkah benda ni. So kalau kata you nak exit, you minimize dan exit dekat sini. Okay, are you sure you want, are you sure you wish to exit? Cakap yes, then dia cakap do you want to save profile? Cakap yes. So baru dia save. So bila you masuk balik, benda tu dah ada. Benda tu dah ada kat bawah ni, dah ready. So tak payahlah setiap kali nak masuk, you nak setup lagi. Tapi kalau you close, asyik lah. You kena setup sekali lagi lah, letih lah. Macam tu lah. So nak ingat nak exit, jangan sembarangan exit, sembarangan pangkah, exit dekat sini secara betul. Okay, dan save. Then, okay, bila you dah klik new kat sini, so dia akan keluar ni lah. Alright, so benda basic yang kita buat, biasanya kita akan tambah blank line sikit, tambah sedikit sebanyak, lepas tu tambah contract lah. Contract, BMD, CPO, futures, sekarang Jun, pilih Jun lah. Okay, alright. So nak tengok August lah. Jangan letak April ke Mei, June onwards tak apa. Bulan ketiga dan kehadapan tak apa. So sebab one day dia akan jadi third month, dia akan jadi bulan yang ketiga juga. Kalau you letak April, Mei, bulannya nak tengok tak apa, nak tengok je, nak tengok je. So nak tengok je memang tak ada masalah. Tapi kalau you tersalah key in order, bulan tu nak dekat dengan expiry, so become problem. So jangan. Pastikan setiap kali bila dah tukar kepada Julai nanti, 16 April nanti dah tukar Julai, delete je terus Jun ni. So macam sekarang tak apa. Kalau nak tak nak tengok Ogos, kita remove je. Maintain je Jun. Tengok satu pun okey lah. And
tengok apa banyak-banyak pening. Okay, so itu kalau soya, itu kalau soya pula, itu kalau CPO. Kalau soya, kita akan pilih under CME CBT, Chicago Board of Trade. Kita ada soya bean, kita ada soya meal, kita ada soya oil. Yang biasa diguna pakai dan trade kebanyakan adalah soya oil lah, sebab dia adalah barang pengganti kepada CBO. So soya oil dia meh. Jangan tanya kenapa meh, kenapa kontrak spot month kita pilih tadi, because foreign futures different. Macam klien saya beritahu lah yang mana aktif, bulan mana, so bila dah nak expired. Macam hari ni saya keluarkan satu notification channel dekat Telegram klien saya dengan WhatsApp punya broadcast. Okay, walaupun hari ni baru 9 hari bulan April, saya beritahu dah Mei boleh pegang sampai 24 hari bulan. So tahulah kalau you nak main long term, you tahulah you kena close lah sebelum 24 hari bulan. Itu last date lah. Then you kena tukar kepada next available contract ataupun next active contract lah, which is probably kalau soya adalah Julai lah. Okay, macam saya cakap, contract spesifikasi untuk foreign future berbeza-beza. Okay, so okay, tu soya. Kalau kata corn, corn lah pula kat sini. Kata kalau nak tengok crude oil, dia under Chicago Mercantile Exchange. Ataupun kalau dalam ASGTS, dia dalam New York Mercantile Exchange, NYMEX. Sama je. Ambil yang PYS crude, physical crude. Kalau you ambil go for ni mini crude oil, yang ni tak syariah. Pasal mini crude oil, dia cash settlement, dia tak ada physical. Okay. Memanglah margin dia lagi kecil, dia punya ticks $5 macam biasa nak trade kan. Tapi it's up to you. You have a choice, then pilihlah yang terbaik, pilihlah yang syariah kan. So kalau nak trade juga crude oil, ambil ini. Okay. So katakanlah kita tambah crude oil. Okay. Ni crude oil. Crude oil sampai 14 hari bulan ni je. Then we change to Jun lah. Okay. Okay, so apa yang perlu buat lagi? So katakanlah ini information yang kita letak. Then, biasanya kita besarkan sikit font lah. Macam ni agak dull, kecil. So biasanya saya akan buat bold kan, dan saya akan besarkan. Katakanlah 15, okay lah. Alright, so nampak. Nampak lah sikit kan. And then, apa lagi information? Takkan ni je information dia, bid offer. Bid ni buyer punya queue lah, offer ni seller punya queue lah. Last done, last volume, market status, net position. So yang biasa saya pakai, right click dekat header ni, bukan header ni, dia header kat sini, line yang atas kali ni, dekat bersebelahan dengan apa nak panggil benda ni, header yang pertama lah, jangan header yang kat atas sangat. Okay, so pergi kepada select columns. So you boleh pilih apa yang you nak, apa yang tak nak. So normally kalau saya boleh low, high, opening, closing saya tak ambil. Saya ambil total traded volume, volume berapa yang ni. So saya akan ambil change yesterday, YDSP is yesterday daily settlement price. Dia lain sikit dengan closing. I suka guna yesterday daily settlement price. And then market status, okay. Kita boleh nampak CI close, PO ni pending order, pending order lah. Dia tengah rehat. Dia soya tengah rehat, buka balik je lagi 9:30. Boleh keep in order tapi tak boleh match lah. Ni open, crude oil open, OP. So apa dia? Net position saya antik sebab saya tengok position dekat sini. Then yesterday daily settlement price berapa? I said. So kat sini boleh tarik. Okay, nak rapatkan ke apa ke, up to you. Kalau kata monitor yang jenis kecil, mungkin tengok dekat laptop ke kan. Right click, size column to fit the window. So they will compress dalam satu you punya screen lah. So bagi you nampak semua. So you tak perlu drag down the cursor untuk tengok all the information lah. Okay. Unless kalau screen tu betul-betul terlalu kecil lah. Okay. Contohnya
dia jadi-jadi pula kalau compress. Lemak. Dia kalau tak compress, you boleh tarik kesa kiri kanan. So, depends lah dengan macam mana. Kalau you nampak semua okey lah. Kalau terlalu banyak information, you dah compress, buang certain information. Okay, right. Okay, so if let's say you double click untuk ni, you akan nampak 5 bits lower, 5 bits higher. Untuk foreign, you boleh up to 10 bits lah. You boleh pilih 10 bits lower, 10 bits higher. Tengok keyword dia dan sebagainya lah. Okay, another way, you boleh tengok dekat reflector. Click reflector, then you boleh nampak lah. Okay, reflector saya tak ajar. Tapi kalau you suka, rasa suka, bestnya reflector ni, go to my channel YouTube, cari yang bahagian reflector. Tengok kat situ. Sebab kita nak order, saya tak pakai order reflector, kita pakai order lain. Yang tu nanti saya kejap lagi bahagian order, kita tunjuk. Okay, then status. Okay, apa yang paling penting, tap-tap dekat atas ni. You ignore, you just focus hot quotes, status dan position. Okay, other than that, abaikan je. Okay. Apa pula ni? Oh, okay. So, the next one, pergi kepada status. Okay, dekat status ni, kalau you nampak, dia ada dua bahagian. Okay, dia ada dua bahagian. This one pun you boleh drag. Tengoklah kalau working order you banyak, you drag ke sini lah. Tapi kalau working order you sikit, complete order bawah banyak, sini lah. So, yang ni, yang mana working order, yang mana you queue, yang mana you dalam pending order, semua dekat sini. Semua dia queue dekat sini. Kalau dah match, dia pergi tu ke bawah. Complete order tu. Order tu kat bawah ni tak boleh nak amend lagi lah. Sebab dia dah match. Yang atas ni masih boleh amend. Okay, kalau pergi kat bawah ni juga, kalau order tu reject, dia akan terus pergi bawah. Kalau you cancel pun, dia akan pergi kat bawah. Okay, so tu dia. Then, kalau you dah queue, you nak cancel, tekan pangkah je dekat order tu. Okay, then dia akan cancel, dia akan pergi bawah lah. Status, ST ni status. Status F, fill. Fill mana dah match lah, pergi kat bawah. C, cancel lah. Dia pergi bawah. R, rejected. Okay, PF, partial fill. Okay, apa lagi lah, most likely tu je lah. Then all the information yang tu you akan nampak lah. So M ni apa? M ni market. So katakanlah you queue, you dah masuk position buy, dah match, ataupun market order, buy market match. So you letak stop loss. You tak nak letak TP, you tengok stop loss. Tapi and then price naik, of course you ada profit. Oh, dah 20 point aku ni, nak ambil profit ke tak nak. So bila you cakap okay lah, nak ambil profit dekat market, mungkin ada hal ke, mungkin rasa macam tutup lah market, macam nak jatuh balik je. So you terus tekan market, go to market. Bila you tekan M ni, dia akan go to market, whatever the price tu lah. Kalau sell, sell lah, dia akan sell market lah. Kalau you ada buy position, of course sell stop you, stop loss you akan jadi go to market, dia akan tutup position you, then the order untuk stop loss ni dia akan cancel. So tak perlulah nak cancel, lepas tu masuk balik market order, tak payah. You just click market, they go to market lah. Simple je. Yang ni apa lagi lah, next plan. Ni pun sama, you boleh adjust font. Okay, kat sini. Dan you boleh right click header, you boleh adjust. Ada banyak. Tengok yang mana relevant je. Dan saya suggest trader account, user ID dengan mana satu lagi tadi, average price. Okay, average price adalah yang match you tengok average price. Sebab price 1, price 2 ada dua. Kadang-kadang bila you letak market price, price 1 dia tengok macam dia confused. So sebenarnya tak, tengok average price tu yang dapat. Sebab market order dia memang akan, dia akan ambil harga yang jauh, sebab dia nak bagi you best price. So yang feel tu adalah tengok average price, ataupun pergi kepada position, tengok position yang match tu. Dekat sini ada satu lagi kolom, yang itulah price yang you dapat. Then kat sini akan nampak position, floating, profit and loss lah.
open profit and loss, cumulative profit and loss, everything. So yang local currency tadi, kalau ni account error sebab saya tak boleh tunjuk apa ni punya confidential information. So saya kena pakai ni. So kalau ni ada duit, dia akan nampak kat sini lah. So biasanya, Allahu Akbar, terkejut aku. Lepas tu MYR. MYR dia akan keluar kat sini. So USD pun boleh nampak, MYR pun boleh nampak. Dan dekat sini I tak pakai apa nama, cash buying power remaining. It's up to you, you boleh pakai juga untuk tengok bila you dah masuk position, berapa balance lagi cash buying power, power you yang you boleh beli lagi up to the margin yang dia orang bagi lah. Kalau kata normally you boleh pakai yang ni dengan equity juga, tapi normally I pakai equity je sebab I tahu margin berapa dan I apply. So saya suka tengok equity sebab apa pun profit and loss, saya tengok equity saya tahu kalau saya tutup position tu semua, equity saya itulah yang balance yang saya tinggal. Senang. And then net post, kalau ada buy satu dia akan plus one, sell satu dia akan minus one. Okay, so kalau you ada 5 buy position dia akan plus 5 lah. Kalau dia ada 6 minus position, 6 sell position, dia akan jadi minus 6. Okay, kalau katakan dekat sini buy 5 sell 6, so maknanya you ada net post negative 1. Sebab buy 5 sell 6, so sell position 1 lah, negative 1 kat sini. So profit and loss more dekat sini. Kalau you nak tengok you dah tak ada position, net post you mesti kosong. Position you mesti flat. Flat, kosong, net post. Okay, buy sama dengan sell. Kalau tak, dia mana ada position lah. Sebab sometimes, sometimes you kena ingat, apa pun yang you adjust dekat sini, apa pun order yang you masuk, you amend, you buat, tak kira lah, you cancel ke apa ke whatever, pastikan you check balik, tengok balik position. Sebab ada orang, dia you tak salah tak apalah, just peringatan. Sebab ada case dia ada satu buy position, okay, dia salah masuk. Sepatutnya dia nak tutup position, dia kena sell lah, baru dia akan jadi flat, net post akan jadi kosong. Sebab dia ada buy, dia kena sell. Tetapi rupanya dia salah tekan, dia nak tutup tapi dia tekan buy lagi, so jadi dua buy. So dah jadi dua lah buy position. Dia pun tak tengok position dia, net post dia dah jadi dua tu. Dia pun terus keluar daripada trader dan pergi makan angin. Konon-kononnya, oh tadi dah profit kan. Tapi dia tak sedar sebenarnya dia dalam dua position. Dan kalau harga naik lagi tak apalah, okey lah, rezeki kan, rezeki yang tak dijangka. Tapi kalau rugi, apa ni, saya dah tutup tapi kenapa ada dua pula ni. Sebab tu always double check, cross check dengan position. Kalau you amend, you cancel, you masuk order, you tambah order, apa pun sekalipun tengok position, betul tak? Kalau kata you nak exit, nak tutup je trader, you tahu memang you ada satu position, tak apalah, tak tutup P lah, memang nak overnight ke apa kan. Tapi kalau you tutup tapi you tak aware you punya position, yang tu masalah. So always double check belum you keluar, tengok position, tengok net post. Okay, dan lagi satu, bila you dah masuk order, pastikan bila you letak target price, dia order ni dia ada banyak, order tiket. Contoh dia macam ni, yang masuk order pergi dekat trade yang bawah ni, sebelah kiri, sebelah kanan bawah warna hijau trade. Okay, ni trade ticket. So you boleh masuk order, lepas tu dah masuk dia akan queue, ataupun kalau you market dia masuk position terus lah. So you boleh, benda ni boleh buka banyak sebenarnya. Ini semua order-order tiket yang berlainan.
Okay. So satu order mungkin boleh buat untuk entry, satu untuk TP, satu untuk stop loss. Macam tu lah. Okay. So of course kalau you buy TP dengan stop loss, you akan jadi sell. Kalau you sell punya position, TP dengan stop loss, you akan jadi buy lah. Okay. Nak tukar buy sell macam tu je lah. Pastikan tahulah warna biru adalah buy, warna merah adalah sell. Okay. Kalau katakan you dah masuk position, lepas tu you buat stop loss. Lepas tu pada masa yang sama you buat TP juga, target price. Kalau harga jauh-jauh memang you jenis swingnya tak ada masalah. Tapi kalau jenis macam oh you very particular nak ambil 10 point tapi stop loss 5 point, ah jaga-jaga, sebab kalau price laju takut dia kena atas bawah. Dia kena stop loss, dia kena TP. Pastikan bila salah satu kena, stop loss dah kena, you cancel you punya TP. Manual cancel TP ya. Jangan ingat dia hilang sendiri, tak. Dia platform ni dia tak macam tu. Kalau you dah kena stop loss, manual cancel TP. Kalau kena TP, manual cancel stop loss. Kita ada order yang dipanggil OCO. Saya tak nak ajar. Ada cara dia boleh buat kat sini. Sebab OCO ni ada masalah kalau dalam dia trader. OCO ni kita panggil one cancel others. Bila kita buat OCO, kita masuk TP, kita masuk stop loss sekali. Kalau kena TP, dia akan automatically cancel stop loss. Kalau kena stop loss, dia akan automatically cancel TP. Tetapi problem dia, OCO order dalam futures market ni, dia disimpan di dalam PCU. Dia tak simpan dalam server. So, apabila you lost connection, even one second, order tu jadi tak valid. So, lagi problem. Dan lagi satu, order OCO, remiser tak boleh nampak. So, kalau kata nak buat perubahan apa-apa, you kat luar urgent ke apa semua, kita tak boleh tolong. You kena buat juga lah sendiri. Nak adjust. Dan lagi satu disadvantage, dia ada tiga semua sekali. Saya tak ingat apa satu lagi. Tapi itulah antara dia. That's why kita tak suggest untuk you pakailah. Unless you pakai OCO dan you monitor, you tahu, tak apalah. Ataupun you dah tahu dia punya kelemahan, it's okay. Untuk OCO order yang okay, you boleh pakai ASGTS. Yang tu you dah, kalau you login, you log out you punya trading platform pun, of course, dia akan batal OCO order tu. One cancel others. Order lain okay, OCO ni je yang saya tak nak ajar ni. So, kalau you nak pakai OCO juga, boleh pakai ASGTS punya platform. Yang tu okay, you nak log out ke apa ke, OCO is still there juga. Tapi function OCO dia tak ada GGC. Yang dekat ASGTS yang platform satu lagi tu lah. Dia ada daily je validity dia. Kalau macam esok lusa, you kena lagi. Ya. Ataupun nak amend. Amend tak boleh. Kalau amend, you kena cancel dan masuk order baru balik. Sebab amend dia ada masalah. Dia orang cakap dah rectify, tapi still dia orang ada keluarkan notification. Kalau nak amend, better you cancel and do it again. Kalau nak amend, price lah. Nanti. Tak kira lah TP atau short loss. So, siapa nak pakai OCO, jenis malas cancel order, kalau dah kena TP atau stop loss, boleh pakai GTS AES. Okay, kalau tak, you kena ingat lah. Ataupun tengok you punya style lah. Kalau macam saya tak letak TP. Saya letak stop loss je. So, kalau saya punya stop loss tu adalah saya punya next entry. Macam tu lah. Sebab kita always in a position ikut trend. Macam tu lah. Walaupun tak kira lah time frame apa sekalipun. Yang penting you tahu cara mana nak guna. Kejap lagi masuk bab order type. Saya bagi penjelasan sikit. Saya bagi satu apa orang cakap. Apa orang cakap. Detail dia lah yang you boleh follow. Kejap eh. Tak ada detail price kalau masuk. Sekejap eh. Ada something sekejap. Yeah.
Alright. Okay lah tu. Jadi, okay. So, order yang kita pakai adalah limit, market, market. You tak ada chance pun nak masukkan order. Dia terus kelabu dekat sini. Okay, sebab dia you either terus buy ataupun sell. Whatever market give lah. So, you tak ada pilihan untuk pilih harga. Kalau limit, limit untuk sell, you kena sell higher than market price. Buy, buy lower than daripada market price. Okay. Dan kita pakai stop dan stop limit. Okay, yang ni kejap lagi kita explain. Nak pakai mana satu untuk stop loss, yang mana nak pakai satu lagi untuk breakout entry. Then, okay, GTC. GTC is good to cancel lah. GTC limit, GTC stop loss, GTC stop, GTC stop limit. Itu je lah yang kita biasa pakai. And then, yang lain ni apa investment decision semua ni abaikan eh. Ini benda baru yang dia orang adik, kita orang pun tak tahu benda. Lepas tu, ni lot, nak adjust. Okay. Bahaya. Then, you punya price lah. Price yang you nak. So, tekan je lah, buy ataupun sell. Yang ni untuk order cepat. Kalau macam orang yang banyak-banyak lot tu, trade 500 lot, tak payahlah dia nak type 500. Tekan keyboard kan. Ya, yeah, dia tekan je kat sini 500. Dia keluar 500. Okay. So, kalau nak sell, sell. Kalau nak buy, buy. Itulah. Okay. So, kalau you masuk tiga-tiga ni, semua tiga-tiga Q, tiga-tiga akan jadi Q kat sini lah. So, tu kalau you dah masuk buy, dia akan jadi buy position lah. Dan satu dia pergi bawah, satu pergi kat position. Benda ni kena practical. Kalau tak practical, you tak berapa nak nampak sangat. Kena macam bunda ni, bunda ni. Okay. So, kita pergi balik slide. Okay, ni antara information yang lama-lama menunggu dulu. Okay, ni antara order yang dah done kat bawah ni. Fill, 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 fill. Okay, ni soya oil. Masa 2016 lagi. Okay, ni nombor lot. Macam ni cakap price, price. Tengok kat average price. Okay. Entry time apa semua ni, dia tak betul sangat. Dia ikut masa, bukan masa, waktu Malaysia. So, dia ada formula dia lah. You nak kena convert. Lepas tu, ni antara, ni flat. Flat maknanya dia tak ada position. Net post kosong. Buy sama dengan satu, sell sama satu, buy sama lima, sell sama lima. So total semua dah set lah. This is the profit in USD. In USD, so total in USD dan ni total in RM, local currency. Okay, MYR. So kat sini pun ada dalam MYR. So ni pun boleh tengok order-order yang match based on average lah. Okay. So, ni kita dah explain tadi, benda-benda information ni simple je. Sell pun sama. Okay, ini sini sudah. Anggap garis putus-putus warna merah ini adalah market price. Okay, so whatever you are buying pakai order buy market, sell market as it says, of course, buy instantly harga market. If let's say you buy market, you ambil harga seller yang pertama lah. If let's say you sell market, you ambil harga buyer yang pertama, yang Q tu. Whatever available. And then limit. Buy limit mesti bawah daripada market price. So ibarat you nak beli sesuatu, you nak demand for lower daripada market. Of course, siapa nak beli harga daripada harga tinggi daripada market? Kalau you nak beli, mesti nak beli lower daripada market. Sama juga dengan sell limit. Kalau you nak jual, you nak jual higher daripada harga market. Tak nak jual rendah daripada harga market. Kecuali entry breakout. Entry breakout kita pakai stop limit. Okay. Entry breakout kita pakai stop limit. Buy stop limit ataupun sell stop limit. Tengok buy stop limit ni dekat sini. Okay. So kalau katakan dia break this level, kita rasa macam oh, baru price nak breakout. Okay. Dia break this level. Aku confirm, aku confident. Aku tak, dia jatuh kat bawah, aku tak nak. Kat sini aku tak nak, kat sini aku tak nak sebab tak confirm. Kemungkinan dia boleh pergi bola. Tapi ni resistor ni kuat ni. Ni resistor ni kuat. Kalau dia break resistor ni, confirm dia naik. Kononnya lah kan. So, dia pun akan queue kat sini. Breakout. Harga. So, apabila price naik, dia akan trigger lah breakout ni.
Okay, kalau terlalu laju pun dia akan terlepas lah. So that's why breakout ni kita buat 2-3 tick range ataupun lebih lah, 5 ke 6 ke. Biasanya 1-2 cukup untuk CPO, tapi foreign kita suggest lebih. Bagi range sikit supaya kalau tak kena terlalu laju dia akan ambil dekat harga limit yang available tu lah, yang range, dalam range dia. Kalau buy stop pula untuk stop loss lah, kalau you nak kalau you nak apa stop untuk sell position, katakanlah you ada sell position, you expect price untuk harga untuk jatuh, tapi apabila dia naik daripada lebih tinggi daripada kawasan ni, you rasa buy akan berterusan, so you pun letak buy stop kat sini lah, supaya dia akan tutup position you dan cut loss position, so rugi you mungkin minimum lah daripada rugi terus-terusan jika harga naik. Okay, faham eh? Itu dia punya konsep diagram dia. Sama juga macam sell, terbalik je. Okay, sell market, sternly, sell limit atas daripada market, sell stop untuk kalau buat stop loss untuk kalau ada buy position, sell stop limit untuk entry. Okay, sell stop, you tak payah nak buat range sebab dalam day trader, dia automatically akan jadi sell stop limit juga bila you key in. Jangan pelik, aku dah buat sell stop, kenapa dia jadi stop limit? Yes, dia jadi stop limit tapi dengan 40 tick range. Yang ni bukan kita tetapkan, yang ni sistem exchange yang tetapkan. So, dia akan jadi 40 tick range, maknanya jika you buat stop loss, sell stop 2,400, dia akan jadi 2,400 ke 2,360, 40 tick range. So kalau kata price jump, price ada gap, price laju, dia akan stop juga. Kecuali gap melebihi 40 point. Jarang berlaku tapi ada berlaku. So yang tu kita tutup manual lah. Okay. So apa lagi? Kalau stop loss, kalau untuk entry kenapa tak nak pakai sell stop je 40 tick range? Sebab entry tak dapat tak apa. Kalau saya nak entry pun area-area sini je lah. Area-area sini je lah bila dia break out. Okay, tak dapat tak apa, kat sini-sini je. Okay, tapi tak nak lah nanti kalau gap 30 point pun tiba-tiba dia entry kat bawah ni. Ikut bigo lower tapi risiko saya dah tinggi, so saya tak nak. Sebab tu untuk stop loss, break out, kita pakai order stop limit. So kita tetapkan range yang kita nak. Tapi kalau nak buat juga 40 tick tak kisah, terpulang lah. Tapi kalau kena gap dapat harga jauh, jangan marah. Okay, stop loss tak apalah sebab memang kita nak stop. Kita tak nak rugi tu terusan. Minum sekejap eh. Okay tak? Ni saya akan terangkan satu-satu antara empat order ni, apa kelebihan dan kekurangan satu-satu order ni. Okay, okay, market order, limit order, stop order. Okay, market order dulu. Dengan market order, kita arahkan broker untuk membeli atau menjual pada harga pasaran semasa, market price lah. Jika nak beli, kita bayar pada harga meminta. Jika jual, kita akan jual pada bid price lah. Kelebihan menggunakan market order adalah dapat terus serta-merta. Cepat lah terus, on the spot dapat. Okay, serta-merta. Kelemahan dia, ni kelebihan dia tadi eh. Dapat terus. Kelemahan dia, anda tak akan bayar harga lebih sikit, terutama apa? Order tu banyak. Order tu banyak dan volume trading dalam berada dalam jajaran kecil. Okay. Maksud dia apa? Kelemahan market order ni. Maksud dia kalau anda trader kecil-kecilan, tak ada masalah. Dia tak bagi efek dekat you lah. The advantage of course, the advantage dari segi dapat order cepat. Tapi disadvantage dia kalau you adalah player besar. Okay. Nampak tak? So ya ni. Yang Q. 10 bit bawah, 10 bit atas. So basically dalam 20, 40, 60. Katakanlah you player besar ada 100 lot, 200 lot, 500 lot, 1000 lot. You tekan market price. Apa akan jadi? So kat sini total lebih kurang 120,
Okay. 240. Lebih kurang dalam 300 lot lah. Katakanlah you ni semua. Lebih kurang dalam 300 ke 400 lot. Katakanlah you ada 1000 lot, you nak tekan dekat market price. You bagi dekat market price. 1000 dia akan makan semua ni. Harga akan bergerak laju. Boom, dia akan telan semua. So price yang akan dapat pun beza-beza. So 23 lot daripada 1000 tu dapat kat harga ni, dapat kat harga ni, dapat kat harga ni. So harga tak cantik lah. Melainkan kalau ada 1000 lot juga queue dekat sini. Dekat harga 3149 ni. Macam 4 harga 1000, you dapat satu harga, okey lah. Tak efek. Itu bagus lah. Itu yang maksud dia, you dapat harga yang beza sikit. Dan ingat eh, case ni juga yang boleh menyebabkan slippage order tadi. Kalau you tak letak range untuk stop limit tadi, untuk breakout entry tadi, bila laju macam tu, bila ada orang campak 1000 lot market price, habis lah order tu mungkin tak kena, dia akan jadi slippage. Sebab tu kita letak range, sebab nak elakkan dia terlepas. Terutamanya of course stop loss lah. Sebab tu stop loss dia punya range dia 40 tick. Untuk ASCTS stop loss, stop dia tak ada stop order, dia ada stop limit je. So stop limit tu you mesti, untuk stop loss you mesti buat range yang besar lah. You boleh adjust ni lah, nak 10 point, 20 point boleh, 40 point memang lagi bagus lah. Ikut style je trader lah. Okay. So ya, saya turun balik. Okay lah. Okay. Then kalau siapa nak pakai interface ni, ada satu lagi kalau minat. Tekan yang gambar segitiga bermuda eh, embedded ticket ataupun you control E pun boleh juga. Orang rasa benda ni lagi bagus dan cepat, up to you. Dia punya order type semua kat sini je. Tapi saya lebih kepada trade ticket lah. Okay, tu market order. And then limit order. Okay, kita go through. Is okay. Beli pada tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Dia ada limit lah. Jual pada harga yang tidak tinggi dinyatakan. Okay, penggunaan limit order jika ingin beli adalah bawah daripada harga semasa, dan jika jual atas daripada harga semasa. Kelebihan dia. Gunakan limit order adalah anda berada dalam kawalan penuh, di mana anda pilih sendiri harga anda nak beli, harga anda nak jual. Anda takkan dapat harga yang lebih teruk sebab nama dia limit order. Anda akan dapat harga yang anda key in ataupun lebih baik. Okay, lebih baik possible tapi tak, dia tak jadi harga lain. Okay, harga ni dia memang dah key siap-siap. Kawalan penuh. Okay, manakala kelemahan dia, order ni it could be you key in, okay, price naik, okay, oh, expect lah. Okay, kat sini dia, aku nak key kat sini, tarik Fibonacci daripada sini ke sini, keluar kat sini 60%, aku rasa dia pergi kat sini. Okay, sini support pula tu. So, you pun key kat sini. You kat sini, order pun turun request. Lagi 1-2 point nak kena, you punya order, dia pun boom, dia jalan. Tak kena lah, tak feel, tak match. So, this could happen dan janganlah anda bersedih. Begitulah reality dalam trading. Okay. Sebab tu kalau trending kuat, kita boleh jaga dua lah. Kalau yang main dua lot tu, satu dekat sini, satu dekat breakout lah. So, at least you tak lah nangis kat sini, mungkin masuk entry satu. Okay. Itu up to your strategy lah. Dan tu tak kena, lepas tu dia boleh jadi kalau kena pun mungkin ambil masa lah. Dia sideway dulu, lepas tu dah naik dah macam ni, lepas tu baru dia terjun dah laju kan, lepas tu baru dia kena. Tapi dia naik pun sikit, lepas tu dia terjun balik. Tu pun boleh jadi lah. Tu kena jaga lah, kalau dia dah terlepas tu kita cancel lah order tu. Dan itulah dia limit order, faham kan? Limit dengan market order simple je. Lagipun grup ni grup yang dah ada pengalaman yang try. So tak ada masalah sangat. Mana tadi seorang lagi tadi hilang dah. Siapa nama dia? Lutfi. Dah hilang lah.
Tak apa. Okay. Lepas tu, stop loss. Stop loss ada dua. Satu untuk buka position, entry on breakout. Satu untuk stop loss lah. Kita go through kepada stop order dulu. Stop order, okay. Dia jadi market order bila dia trigger. Soalan cikgu. Okay, Zafidah silakan. Cancel order tak kena charge. Order yang match je. Order yang dah match saja dia kena charge. Okay. So, kalau cancel order best ke lah kalau charge. Saya sendiri suka. Masuk-masuk cancel, masuk-masuk cancel. Tak kena, tak ada risiko tapi dapat commission. Right. So, sambung. Lagi satu. Pasal volume pun, kalau fees tu dia akan times volume. Ada juga yang salah faham. Dia ingat kalau dia masuk 100 lot pun RM20 juga. Kalau macam tu best lah ambil satu point dia. Kan, kita masuk 100 lot, satu point kita lari. Dah satu point untuk 100 lot lebih kurang berapa? 25 kali 100 lah. Yalah, dah ada 2,500. Tapi fees RM20 je. Best. Saksu kena cancel order. Agak-agak ah. Best gila macam tu. Okay, tapi mungkin dia ada polisi dia lah. Tak boleh lah. Mungkin orang nak buat baik. Cancel. Tak kena, ni tak kena. Okay, so dia sambung. Okay, stop order ni dia tak macam limit order tadi. Memang dah queue, memang dah ada kat market. So kita boleh nampak queue tu. Stop order ni dia queue dalam sistem, dalam server. Okay. So apabila market tu dah nak dekat, bila harga tu nak dekat, dia baru akan trigger jadi market order. So harga tu kena lah. That's why bila harga laju, dia baru nak trigger, price tu dah habis. So dia tangkap lah whatever harga apa yang ada. That's why stop order dia boleh kena harga yang lain. Jangan salah faham eh. Stop order dia boleh kena harga yang lain. Kalau stop limit dia akan kena daripada harga limit je lah. Kalau tak, dia akan tak kena lah. Dia akan slippage lah. So okay. Buy stop order yang reka untuk menghadkan kerugian, kedudukan jual. Letakkan di atas harga dalam semasa. Test stop pula untuk melindungi kedudukan buy dan letakkan di bawah harga semasa. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, harga sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi daripada yang dikendaki. So dia ada beza sikit lah, dapat mungkin kalau pergerakan pasaran itu laju, kalau market itu volatile. Kalau tak, tak ada. Dia akan dapat harga yang sama lah. Okay. Salam abang, loading lama tak dapat tengok chat crude oil. Press lah. Good. Investing.com je ni. Platform lain. Okay, so apa tadi? Okay, so ni yang kedua lah, stop limit order. Okay, menjadi limit order jika trigger. Okay, kalau tadi bila order dah sampai, dia terus pop market kan. So yang ni dia akan jadi limit order. So kalau terlepas pun dia akan jadi limit order. Stop limit order menyediakan kewangan sepenuhnya ke atas harga transaksi tetapi tidak dapat dilaksanakan jika harga mendasari bergerak terlalu cepat. Slippage lah, harga tu laju. So that's why kita letak range price yang boleh macam 2400 sehingga limit dia mungkin 2405 ke 2406
nak mengelakkan daripada slippage ni tadi lah. Kalau you betul-betul eager, rasa this breakout could be impact, bagi impact yang kuat. Kalau tak, it's just lost opportunity. So tak kena, tak kena lah. Jangan buat terlalu besar range dia. Sebab kita tak nak bila dia gap pun nanti you dapat harga tu. Sebab tu kita tak suggest eh, kalau nak pakai nak entry pakai stop order. Sebab takut bila dia gap 20 point, 30 point, you masih dapat. Tapi harga jauh lah. Katakanlah you nak buy kan, gap lagi saya beritahu sikit apa set dia. So stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin membeli, atau di bawah harga pasaran jika ingin menjual. Di breakout lah. Okay, ini dah bull siap-siap. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan. Kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ianya akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Okay, sebab itu untuk stop loss kita pakai stop loss lah. Okay, ada GTD. GTD biasanya jarang kita pakai. GTD ni set date, good till date, pending order yang takkan dibatalkan. Kita pakai GTD limit ke GTD stop ke. Contoh aku nak set sampai 15 bulan. Boleh lah. Tapi lepas 15 bulan dia akan terbatal sendirinya lah. Kalau GTC ni pula, good till cancel. Dia takkan batal selagi tak match dan selagi order tu tak expire lah. Ataupun, selagi kontrak tu tak expire lah. Ataupun dibatalkan secara manual lah. So selagi tak ni, dia akan ada je lah kat esok. Kalau you tak pakai GTD atau GTC, order you validity dia only one day. So esok tak ada. So kena ingat, semalam aku dah letak stop loss. Tapi hari ni tak ada. Sebab you tak buat GTC. Kalau you pilih GTC, stop loss tu akan ada lagi lah. Ini contoh yang kalau case overnight lah. Overnight position. Okay, so saya bagi ni nanti. Slide ni juga boleh tengok yang ni. Yang ni boleh tampal kat sebelah monitor. Kalau tengok, kalau rasa susah, pening dan sebagainya, you boleh ambil ni sebagai guide lah. Okay, so kalau kata you masuk market, okay, apa order type yang perlu pakai ni kalau nak keluar ni? You ada dua option, sell market boleh, sell limit boleh. Maknanya untuk TP lah. Okay, stop loss atau apa, sell stop loss, ya, sell stop. Okay, bila dah kena stop loss ataupun TP, cancel the other one. Kena stop loss, cancel TP, kena TP, cancel stop loss. Rimat yang kedua, letak stop loss dan TP selepas entry fee tu. Jangan, of course lah kalau buy market kan, contoh kalau buy limit, yang ni contoh yang ni, buy limit ni, you boleh letak stop loss dulu tapi tak boleh letak TP. Sebab takut dia kena order yang the other one. Kalau macam limit order tak apa. Bila dia letak buy limit, katakan buy limit 2,500, lepas tu dia letak sell stop 2,490. Kalau order tu jatuh pun, kena stop loss pun, dia akan kena order you dulu. Dia akan kena order you dulu, baru dia kena stop loss. So tak ada masalah. So you boleh letak terus stop loss lepas letak buy limit. Tapi kalau order breakout, you letak buy stop dekat 2,500, you letak sell stop, stop loss dekat 2,490. Kalau kena stop loss dulu, dia akan buka order stop loss lah. Dia akan jadi sell position pula. Yang you punya entry tu tadi akan jadi stop loss. So fahami ia. So kalau kata confused, tengok, refer to this guide lah. Okay. Macam terlaju pula ini. Dah sampai sini lah. Okay. Terminologi tadi, sambungan dia. Okay, sebelum tu tak apa. Soalan. Ada soalan tak untuk order type ke, untuk trader ke? Ada yang terconfuse ke? Mana Lutfi ni tiba-tiba hilang? Tadi dia cakap dah masuk. Soalan, Cik Ahmad, Engku, Afida ataupun Ani. AS ada chart. AS ada chart local dan foreign sekali. Tapi chart dia basic je lah, tak adalah. Apa pun kata, bombastic sangat, tak. Dia ada basic, ada trendline, ada sikit indicator, yes, tapi you can tengok lah candlestick apa semua tu, pergerakan dia tu still ada lah.
Pada mobile phone boleh tengok chat dia. Mobile dia tak ada chat. Mobile boleh tengok untuk CPO, line chat daily saja. Ha, kalau nak tengok chat kat GTX Series kena pakai desktop version. Okay, so tak apa, kita sambung. So, bullish yang biasa, pusaran tengah menaik, bullish. Bearish, pusaran tengah menurun, bearish. Kalau trade intraday, kena letak semua yang cikgu cerita tadi. Letak semua apa? Stop loss, okay. Okay, of course. Stop loss ni penting dalam trade futures, forex ke whatever. Stop loss tak boleh main-main. Dia bukan macam equity market. Dia bukan macam saham. Especially kalau you ada kerja, you memang jarang tengok dan sebagainya. Okay, you ada option kalau you memang jadi mengadap. Tengok, tak nak letak stop loss tak apa. Tapi you tahu bila sampai that level price, you mesti cut. Cuma kena firm lah. Kena be strict, kena make a decision, kena discipline. Jangan bila stop loss kita letak dalam kepala otak tu, dah cakap dekat situ mesti nak stop, bila sampai nanti jadi lain. Boleh lagi ni, sikit lagi. Jatuh lagi sikit, sikit lagi. Sekejap lagi rebound ni, tu tak boleh lah. So bila you tak disiplin, dia out. So better you letak daripada you mental stop loss. You letak mental stop loss. Sebab people ni lah emosi kita goyah. Macam tu je lah. Ada orang boleh buat tak, tapi tak ramai. Ada orang boleh disiplin tahap macam tu tapi tak ramai. Saya tak jumpa ramai lah. Setakat ni baru 2-3 orang je lah yang boleh buat macam tu. Kebanyakannya better tak stop loss. Kalau tak, daripada stop loss sikit, dia akan hold dan stop loss tu akan berterusan. Kebanyakan jadi macam tu lah. Okay. So candle merujuk kepada Japanese candlestick. Time TF time frame eh. Yang satu candle, 1 minit, 5 minit, daily, itulah dia, weekly dia. Weekly ke, short jual, long beli, TP target profit, target price atau take profit, SL, stop loss, cut loss, CL, cut loss. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Gap. Okay. Ni gap. Kalau candle macam gini, close malam. Tiba-tiba hari ni, candle buka kat sini. Dia buka kat sini. Open dia. Ada gap antara high dan low. Kat sini kita panggil gap. Okay. Kalau candle buka macam gini, next day, ni tak ada gap. Ni tak ada gap. Ni ada gap. Payah, pakai ni besar sangat, kasar sangat, yang tu bergigil pula. Ibu tak macam itu. Okay. Ini gap. Mouse. So yang ni yang kita kata bila mana you letak stop loss kat sini, market buka kat sini, dia akan trigger kat sini lah kalau stop loss, sebab ada gap selagi tak melebihi 40 point lah. Kalau kata gap tu kecil, dia boleh kena lah. Kalau gap tu lebih daripada 40 point, masa tu you kena aware lah untuk tutup position. Kalau ataupun biasanya kalau dah gap besar sangat, dia akan patah balik. Sebab tu tengok balik strategi lah. Masa tu tengok balik analisis masa tu. Dan untuk stop, untuk entry breakout tadi kita tak nak. Sebab katakanlah
Okay. Ni market tengah sideway. Okay. So you kata, okay, aku nak letak sell stop dekat sini. Sell stop limit. Okay. 2,500 ke 2,495. Dia metik punya range. Okay, kalau dia jatuh, kena jatuh terus lah. Banyak lah untung. Tapi tiba-tiba dia gap, price buka kat sini. Okay, price dah langkau daripada entry dia yang dia queue dekat sini tadi. So tak kena lah entry breakout dia. Tak apalah, abaikan lah. Walaupun ada possibility dia jatuh, tapi ada possibility juga untuk dia naik balik. So kalau anda pakai entry breakout tadi stop order dekat sini selagi tak melebihi 40 point, entry anda akan kena dekat sini sell. Ni dah kira bawah. Walaupun dia jatuh balik ke bawah, tapi there's still the probability dia boleh naik balik macam ni. So you punya risiko dah besar. Stop loss nak letak kat mana? So kalau dia patah balik, ni rugi lah. Sebab tu order type penting. Okay. Then trend line. Trend line yang macam ni lah. Okay. Trend line, cara nak tarik trend line pula. Rasanya kena pakai Unify baru. Okay kot. Dulu saya pakai Unify rasa okay. Sekarang pakai model Maxi je. Mungkin sebab ni kot jadi hang. Possible. Okay. So. Cara nak lukis trend line. Lepas naik. Especially dah nak trend. Sambungkan low. Garis lah. Macam tu lah lebih kurang trend line. So kalau dia jatuh bawah ni, maknanya break lah trend line tu. Okay, plus one long satu position, negative one short satu position. Trend line dah balik sila, aku ulang boleh lah. Support resistance orang kita dah tengok. Support apa, resistance apa, RBS apa, SBR ada apa. Ingat balik, just refresh je. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama eh. Tak kira lah, dia sell dulu ke, buy dulu ke, buy kemudian, sell kemudian. Sama je, penting close position on the same day. Overnight ataupun OV, trader yang close positionnya dia buka hari ni, mungkin dia close esok. Mungkin dia close lusa. Mungkin dia close minggu depan. Sebelum contract expired lah. So tak kisah. Dan nah, itulah dia, sideway, SW. Biasanya orang guna SW, SW. Saya pun sampai confused. Term ni macam baru juga lah bagi saya. Eh, apa benda SW? Sideway punya. Okay, FBR, Futures Broker Representative. Yang tu saya lah. Ask, offer, harga pedagang beli daripada jual. Bid, harga pedagang jual kepada pembeli. Open position pedagang yang sudah membuka posisi dalam pasaran, sama ada dia jual atau beli, posisi dia masih belum tutup. Open position lah. Dia ada open position. Dia ada open order. Order yang dah dibuat. Dia queue. Dia pending order. Tapi tak match lagi. Buy atau sell order yang dibuat dalam persamaan. Market order. Dia terus direct market price. Stop loss. Order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu. Jika dagangan tidak seperti dijangkakan. Stop loss untuk protect capital. Ataupun margin kita. Trailing stop. Trailing stop menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. So, jelas dia lain dan berbeza. Stop loss untuk protect capital dan margin. Trailing stop untuk protect profit kita. Okay. So, contoh. Market dalam keadaan naik. Okay, market dalam keadaan naik. So, katakanlah kita beli kat sini. Okay. So, stop loss kita mungkin mula kat sini. Okay, dia dah naik. Kat sini, kita pun adjust stop loss kat sini. Dia naik lagi, kita adjust stop loss kat sini. Dia naik lagi, kita adjust stop loss kat sini. Ini namanya trailing stop. So, katakan tiba-tiba price jatuh. Boom! Kena stop loss kat sini. You masih untung dari sini ke sini. At least you dah lock profit you. So you protect you punya profit.
Okay, kalau kata market dalam keadaan menaik, you buy kat sini ataupun you buy kat sini, stop loss you kat sini, harga naik, you tak adjust stop loss, you adjust stop loss ni manual tau, you kena training kan dia, you kena ikut, adjust higher lah kalau untuk buy, kalau untuk untuk sell, lower lah. So katakanlah anda tak adjust kat sini, stop loss anda maintain dekat price yang sama masa nak masuk, even kalau dia dah naik kat sini pun tak ambil profit, lepas tu stop loss tak buat trading pula, boom dia jatuh. So daripada mungkin anda dah profit 50 point, anda masih lagi loss 20 point, which is kind of ridiculous lah. Okay, sayang lah sebab strategi salah, tak buat trailing stop. So tak protect capital. At least kalau tak nak sekali pun profit, protect daripada jangan loss lah. Buatlah stop loss tu atas daripada you punya entry price. So at least break even ataupun mungkin 1 point, 2 point you dapat. Tak rugi. Okay lagi. Okay. Jangan jadi kes macam ni. Sedih. Sadis sangat bila dah profit tapi boleh jadi loss. Okay. Protect you punya capital, protect you punya profit. Then trade smart chart boleh buka 3 sekaligus. Cik Ahmad Tajuddin, trade smart chart hanya ada palm oil punya apa ni je, CPO saja, tak ada soya, tak ada crude oil. Kalau AES GTS, yes, boleh. Boleh buka soya, boleh buka crude oil, boleh buka CPO, tak ada masalah. Tapi kalau trade smart, hanya ada CPO saja dan equity punya chart lah. Sekejap eh. Takut salah lagi macam itu hari. Siput soya oil May 18. Nah, betul lah. Dia tanya orang. Salam. Okay. Alright. So boleh lagi. Okay. Trend pergerakan harga ikut yang setara, resistance kawasan halangan, support berada ada sideways. Maintain kat situ je, breakout bila harga melepasi resistance atau support. Fill order yang telah diisi ataupun match. Flat tak ada position, retracement ataupun pullback masa mula-mula sekali tadi. Mula-mula kita cerita pasal chart, ada retracement atau pullback. Resistance reward, ingat balik. Pending order. Dia, pending order ni dia queue lah, macam queue lah, tapi tak match lagi lah. Dia buat order je. So tu je. Ada soalan tak? Dia memang agak laju sikit sebab you guys semua dah hebat-hebat, dah ada pengalaman. Dia tak ada yang betul-betul zero lah orang cakap. Kadang-kadang ada yang satu group memang chart pun tak tahu apa, candlestick tu, time frame tu dia tak tahu, satu chart tu dia terbentuk berapa minit apa semua. So you panjanglah cerita dia. Nak trade soya oil, modal dia $660. Satu cara saya ajar dekat JTrader, ini ramai tak tahu lah. Okay. Tak apa, saya explain je sebab saya tak boleh nak tunjuk yang confidential ni. Sebab saya pakai account yang lain ni. Kalau dekat sini, bila you buka trade ticket ni, okay, bila you naikkan lot ni satu, you akan nampak margin dekat sini. So kalau account biasa, dia akan nampak 660 lah. Sebab yang ni account luar biasa, dia akan jadi pelik lah. So jangan ikut lah. So kosong.
60. So kalau 2 lot dia akan jadi 1200 1320 lah. Di situ. $160 tak mahal lah, $160 dalam kali 3.86 dalam 2500 agak lah, 2550. So kalau dalam 3000 macam tu pun dah boleh dah untuk trade soya. Pada reflektor, boleh ubah TS dengan slide. Ajar kesa. Tak faham. Pada reflektor, boleh ubah trailing stop dengan slide. Ajar kesa. Ah, okay. Reflektor, boleh. You tolak-tolak dekat reflektor tu macam tu je lah untuk dia punya adjust lock, adjust stop tu. Macam dalam video saya yang bagian reflektor lah. Tengok yang tu. Sebab saya jarang pakai reflektor, so saya lupa. So saya kena tengok balik video tu. Tapi memang boleh macam tu lah. Ada tak apa-apa soalan lagi yang lain? Yang nak tanya, order jelas eh. Sebenarnya yang paling penting pada malam ni order lah. Sebab sistem mungkin kadang-kadang you pakai sistem different, tapi order type dia sama. So lebih kepada penggunaan cara nak guna, cara you nak pakai order apa lah. Sebab JTrader, kalau you tak pakai JTrader, maybe you pakai JTS pun no point, you fokus kat JTrader pun. So nanti you kena tengok JTS AES punya platform pula. Tapi JTrader widely used lah, is a pro punya platform lah. Ada lagi webinar lepas ni, yang saya dah tak ada. Saya cover yang basic ni 1-2. So lepas ni akan ada insyaAllah, tapi bahagian Cikgu Wafi lah. So kalau tak silap saya ada lagi 2 ke 3 webinar sebelum kelas pun. Lagi selepas saya punya ni. So yang tu Cikgu Wafi akan announce lah. So yang mana, yang mana apa, yang join dalam kelas nanti tu akan, akan ni lah, akan Cikgu Wafi beritahu lah untuk webinar yang next. Mungkin Jumaat atau Sabtu ni, mungkin Khamis Jumaat, tak tahu, depends kat dia. Ataupun mungkin boleh tanya dia nanti. Sebab saya tak ada jadual tu. Bagi dulu slide. So tak apa, kita tunggu sampai 10 setengah kot, kalau ada soalan lagi ke yang terlintas di hati. Okay, boleh tanya. Thank you.
Charging rate untuk order, kenapa lain bank lain rate tak selaras ke? Tak selaras sebab depends on broker lah. Sebab ada broker yang boleh bagi apa, depends on dia punya management juga. Ada broker yang boleh bagi murah, mungkin dari segi cost dia tak banyak. Ada broker yang cost dia tinggi, dia kena bagi lebih mahal sikit. Dan benda ni biasanya up to negotiation sebab depends on volume sebenarnya. Kalau volume you banyak dan lagi kau-kau, memang lagi boleh nego. So, kalau kata macam trade pun sebulan 2-3 kali, memang susah. Sebab benda ni ada orang yang serius, ada orang yang tak serius. Ada orang yang trade berpuluh-puluh lot, beratus-ratus lot sehari pun ada. Ada yang 3-4 bulan trade satu lot pun ada. So lain lah. So you tak boleh nak apa, bagi semua. Apa ni lah, kadang-kadang bila kita dah tukar tapi dari segi volume tak up to the expectation, management marah lah kat kita. Ada satu minit lagi, ada apa-apa soalan nak tanya? Sebenarnya tak ada satu minit pun, tapi tak apa, jangan lalang tunggu je 10:30. Cik Ahmad ada soalan lagi? Engku Hairudin, Fida, Hani. Texo soya oil berapa? USD 6 ke USD 10 per tick? Satu mata. Rasanya sama kan USD 6 kan. Sebab kalau broker forex luar ada yang USD 10. Dia punya size tick dia. Mata dia. Ke tak pernah trade soya? Tak pernah trade soya. Engku Khairuddin, abang kon charge berapa? Untuk CPO normal dia USD pula RM 12 per side, tapi biasanya kita turun sampai USD pula RM 9 per side macam tu lah untuk day trade tu. So biasanya satu point dah boleh cover lah. Jadi dah lalu option. Okay, tak apa. Alright, so saya rasa cukup dulu sampai tu. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya, sudah stabil, tak ada masalah pun connection dia. Dia pergi balik, maknanya 9 per side. Dulu masa mula-mula pun tak banyak masalah ASTS ni. Tengok connection, Cik Ahmad Tajuddin pakai connection apa. Kalau Unify, okey lah. Patutnya tak ada masalah. Kalau mobile punya hotspot ke apa ke, sometimes tengok, depends. Ada time dia okey, ada time tak okey. So susah sikit. Memang kalau pakai selain daripada Unify ataupun selalu tethering pakai handphone, memang problem lah. Dia tak apa-apa nak laju. Okay, saya rasa saya endkan webinar ni. Nanti kita sambung dalam Telegram. Kalau ada soalan yang lain boleh tanya. Mau malu. Ya, tethering memang problem. Dia kena pakai Unify ke wireless. Unify tak apa, tak ada masalah. So memang kena apply Unify lah. Saya minta maaf kalau ada kekurangan terkasar bahasa, sebatuk ke apa ke, pengarangan mungkin terlalu laju ke, tak apa-apa nak faham ke apa ke. Tapi you are always welcome to ask any question anytime, anywhere. Just give us a call, bagi tanya dalam Telegram ke apa ke, dalam YouTube punya kat komen bawah tu pun boleh, tak ada masalah.
So insyaAllah saya akan cuba dengan terbaik memberi penjelasan, dan saya dah bagi slide dekat dalam dalam Telegram, dan recording ni kejap lagi bila saya dah convert saya akan bagi. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini.